อย่าด่าได้ไหมมิลี่Tiba sekali bunga. Alah, lagging bodoh. Uyuh, pedih sial dia. Nak kerja main melee je. Nak kerja kena isyak aku. Awesome. Revenge. Revenge. Lagi hujan hujan. Double kill. Awesome. Babi main dark dark club dark ni. Awesome. Double kill. Awesome. Revenge humiliation. What the fuck? Yang mau tinggi. Tak mati bodoh. Lagi. Suing dulu bodoh nampak berdarah tu. Ya Allah. Awesome. Eh, babi. Hello. Pergi ke dulu. Ha? Tunggu pergi. Tunggu apa dulu? Kira.
Masuk kat mana? Aku main melee. Aku kan pro melee. Double kill. Headshot. Awesome. Ultra kill. Excellent. Awesome. Massive kill. Awesome. Headshot. Babi, dia tak nak mati, bodoh. Assist awak ni. Ri. Ri. Apa? Sini bro Ri. Rumpul lah. Oh, dia ni kok. Hala. Awesome. Double kill. Awesome. What up my homie? Abah dia my homie. Alhamdulillah. Hujan siya. Headshot. Awesome. Kena hujan ni? Kena hujan ni? Hmm? Sana hujan. Musim lah. Ha? Musim hujan lah. Sana hujan lah sekarang. Ultra kill. Awesome. Sana hujan lah sekarang. Awesome. Sekarang tak. Oh. Tadi hujan. Hmm. Datang KL hujan. Massive kill. Headshot. Awesome. Yeah, baby, yeah. Excellent. Awesome. Bobby, cool.
Boom, victorious.